Assalamualaikum dan salam sejahtera. Kita bersiaran waktu malam di youtube.com/AzrilNazliAlias. Okey, sekejap saya ketat kalau tahu topi yang saya pakai ni. Boleh pula dia. Okey, selesa sikit. Saya di Highway Max nak masuk. NPA nak masuk Max. Dapat shot menarik tak malam ni? Saya tak sure. Dah upload baru saya tahu. Dah sampai rumah nanti baru saya tahu. Okay, jom kita borak. So tadi saya ada buat video editing yang basic-basic ya. Compare saya punya apa ni? Personal best time BMW E39 530 dan juga kereta ni daripada tahun lepas yang saya compare dengan rekod terbaru yang saya baru cipta pada 2 hari bulan 10 kemarin di Tan Sepang. Jadi rekod terbaru kereta ni 2 minit 56 kosong-kosong. Walaupun ada sedikit sahaja kesilapan, tapi alhamdulillah dapat break 2 saat daripada terbaik kereta ni sebelum ni, iaitu 2 minit 58. Jadi 2 saat improvement over a year lah, dalam setahun tu dapat improve 2 saat. Dan juga berjaya memecahkan rekod terbaik BMW saya, iaitu 2 minit. BMW saya tak dapat pecahkan, hampir nak pecahkan BMW saya 2 minit 55.5 0.5 lah, macam tu. 255, 2 minit 55 saat, 0.05 lah, macam tu. Masih lagi ketinggalan 0.05 dengan kereta BMW saya, walaupun dekat Selekoh dah macam perfect lah kan. Tapi dia terpaksa akur juga dengan kelajuan BMW di straight line tu kan, memang betul-betul lah. Dia punya exit speed daripada T14 ke T15 tu betul-betul menghancurkan saya punya leading. Ini saya bercerita pasal personal best time lah, walaupun BMW tersebut menghadapi masalah apa ni, masalah trafik, tapi tetap juga dapat clock 2 minit 55.5, macam tu lah. Untuk optimal kereta ni 2 minit 53 di Lintas Sepang. Optimal tu maksudnya dia akan ambil sektor terbaik dan dia akan campurkan lah personal best kereta ni 2 minit 56. Jadi 3 saat perbezaan daripada optimal jauh tu. Saya 3 saat tu kat mana? 2 minit 53. Saya guna perisian race chrono untuk detect optimal saya tu. Jadi kedua-dua kereta manual 5 speed. Kelebihan kereta ni ringan. BMW tu dekat 2 tan 1,900 kilo. Kereta ni sekitar 1,3 sahaja. Dekat situ saja dah beza banyak dah tu kan. Dekat 500 kilo jugalah perbezaan kan. Dan kereta ni short wheelbase, BMW tu long wheelbase, tapi enjin BMW tu dilengkapkan dengan enjin 3 liter dengan transmisi manual 5 speed. Tapi kereta ni ada LSD, jadi saya rasa dia balance lah. Dua kereta ni, dua kereta kepunyaan saya ni, saya balance lah dia punya performance kat Lintas Sepang. Cuma BMW tu terlalu laju dekat straight line lah. Kereta ni tak ada kelajuan di straight line, dia short dekat corner, tapi kat straight line dia agak gagal sedikit. Jadi top speed bukanlah apa tu kekuatan utama race saya ni.
walaupun dengan diff belakang 4.1 eh. Tapi kat Kona memang dahsyat. Jadi mungkin next project ialah tak ada benda saya nak buat kat kereta ni, cuma saya nak improve driving style supaya kereta ni dapat clock 2 minit 55 eh. No, untuk next track day saya dah tahu kat mana lah nak settlekan masalahnya. Jadi mungkin next track day teknik saya ialah untuk tidak naik kerb, terutamanya dekat T1 ke, T1 memang saya tak naik kerb ke T1 ke T2 tu, T2 lah, dan juga T9 saya cuba elakkan naik kerb dan improve lagi exit speed T11. Tiga tempat tu saya nak improve. Kat Lintas Sepang ada silap saya ada apa? 4 sektor ke 3 sektor, saya tak sure, double check. Saya double check balik sektor Lintas Sepang tu daripada mana ke mana. Jadi ada yang bertanya kat WhatsApp group, apa shocknya main track day ni, apa yang benda yang dikejar sebenarnya. Jadi kita bercerita, orang yang tak memahami apa benda dikejar ni susah juga, tapi saya akan explain juga. So sebenarnya setiap orang kat track day tu sebenarnya mengejar masa lah, mengejar masa sepusingan yang terpantas dengan kondisi kereta yang lebih kurang sama je. Contohnya RSX saya ni daripada sejak beli tahun 2019 sampai dah 2021, conditionnya hampir sama, tak ada banyak perbezaan. Yang kelakarnya suspension asal kereta ni, iaitu daripada R3 tu, lagi cemerlang daripada adjustable ni, Kijima ni yang baru ni agak lembut sedikit. Tapi setup suspension, dengan setup suspension sahaja dan juga penambahbaikan di skill memandu, dapat shift 2 saat lah daripada personal best last year eh. Untuk 2019 personal best saya 2 minit 59, 3 minit, ya lebih kurang jadi itulah. So sebenarnya total daripada tarikh pembelian katakan 3 minit lah kan, saya dah shift 4 saat daripada tarikh pembelian. Kereta spek sama je, tak ada perbezaan. Jadi apa yang berubah ialah suspension dan juga teknik memandu. Yang macam tu saya sukalah. Maksudnya saya laju disebabkan diri saya, bukannya disebabkan saya upgrade engine ke. Upgrade engine belum tiba masanya lagi. Jadi semua parameter kereta lain, benda lain ni semua sama. Tayar pun lebih kurang je dengan tak ada ABS setiap beli. Mungkin kalau ada ABS tu mungkin saya lagi laju, mana dah tahu kan. Tapi at least saya shift 3 saat 4 saat daripada tarikh saya membeli kereta ni lah. Kereta sama je, tapi skill set memandu improve, ada improve di situ. Itu betul-betul saya sukalah. Jadi next track day ialah nak save lagi, shift lagi. Kita akan belajar sector time, saya akan belajar setiap turn the best way untuk masuk setiap turn tu, T1, T2, macam mana nak sliding kereta ni dekat T7, T8 dan juga T5 dan T6, bagaimana nak lap braking di T9 dan hit apex sewaktu menuju ke T10 eh, dan cuba optimalkan speed juga dan juga exit speed T11 yang paling susah sekali. Dia sebenarnya kalau dalam simulator dia tak ada faktor G-force lah paling penting lah yang untuk membantu saya memandu, yang tu beza dia. Cuma dalam dunia betul kita ada G-force, kita ada suspension, kita ada buai, ada membuai eh suspension kita. Lepas tu brake, brake ni kita tak boleh tekan, macam kita saya tak ada ABS, tak boleh tekan lebih sebab takut tayar lock. Dan condition tayar saya sebenarnya dah 50% usage, jadi pun tak boleh juga nak maximizekan usage potential kita ni unless saya melengkapkan semua tayar-tayar apa tu, empat-empat macam dengan tayar baru lah. Jadi misi saya untuk habiskan dulu tayar ni dan kita start dengan a fresh new world lah, ataupun cerita baru lah. Yang depan tayar AD08, belakang tayar Toyo DRP. Dan sewaktu 2019 tu saya memang full year tu lah menggunakan RON 97. Ni guna RON 95 boleh shift lagi 2 saat daripada last year punya, dan boleh shift lagi 4 saat daripada 2019. Jadi saya rasa
jenis petrol pun tak tak membantu juga untuk extract power. Nah, saya turun pakai RON 95, saya isi dekat Petronas. Petronas dekat Kelo, RON 95. Minyak enjin pun Petronas Sinti yang biasa je tu, yang 500 tu. Mineral biasa tu SAE 440 tu. Itu je. Lepas tu membuat flush air radiator, dah cukup tu je. Jadi pada 17 Oktober ni ramai lagi rakan-rakan saya yang nak turun. Reset sebiji nak turun, reset auto nak turun, reset putih satu lagi manual. Jumpa doktor. Geng-geng pickup saya mungkin turun, Navara dan juga Triton. Apa lagi ya? Mungkin Satria 1.3 pun turun. Jadi banyak jugalah turun macam kemarin. Jadi jangan takut, jangan segan untuk turun trade day. Memang kita ada personal goal masing-masing. Semua orang macam Amir, kemarin dia dah clock 3:04 PB dah optimal 2:57. Jadi dia nak PB 2 minit bawah 3 minit. Tu dia punya target. Dia dah downgrade ke rim 17, upgrade tayar RE, dia dah bertambah confident. Cuma masalah power steering sajalah yang mengganggu kemarin. Tapi kalau tanya saya, saya suka kereta ni tanpa power steering. Kalau kat lintas sempang ni, feedback lagi bagus sebenarnya. So kita boleh beli brake dengan lagi jitu dengan tanpa power steering, sebab feedback daripada feedback permukaan jalan tu sampai dengan lebih jelas berbanding ada power steering. Itu pendapat peribadi saya. Kita sampai tol. Jadi memanglah dalam video-video saya ini, memang saya menggalakkanlah untuk anda memberanikan diri ataupun enjoy aktiviti trade day. Sebab saya tak sukalah tengok apa tu video-video yang dok viral ni kan, yang kanjur dekat Uluya, accident lah, hampir accident lah. Jadi tak tahu apa yang dia cuba buktikan dengan bawa gila-gila dekat jalan biasa dan membahayakan orang lain. Unless mereka tu ada godlike reflection yang boleh mengawal kereta, kalau kereta tu membuat apa ni, membuat hal, tu lain cerita lah kan. Tapi saya memang tak setuju lah kalau bab-bab ambil video dan belenjan kereta di public road. Kereta ke motor sama lah pada saya, sangat berbahaya. Jadi saya menyerulah kepada anda-anda semua, beranikan diri turun je 3D. Kereta tak laju belakang cerita. Kawan saya Proton Tiara kot, enjin 1.1 je, turun juga 3D. Perlu ke kereta laju baru kita layak turun 3D? Cuba bayangkan kita ubah cara pemikiran. Bukan kereta tu yang laju, tapi drivernya yang buat laju. Jadi cuba latih pada diri anda supaya anda nak jadi driver yang laju. Bawa apa saja kereta pun tetap laju. Pada saya turun trade day ni, kalau bawa kereta yang perlahan lagi seronok sebenarnya, sebab kita more control. Sebab kita, kalau kita tu perlahan, kita dah fikir macam mana aku nak extract power daripada kereta ni, extract lagi, nak shift time lagi dengan kereta yang contohnya Satria 1.3 kan, tak laju kan. Macam mana aku nak improve lagi entry speed, macam mana aku nak improve exit speed, race line mana nak guna. Jadi sebab kereta tu slow, anda boleh berfikir dengan banyak, dengan opening window yang sangat luas berbanding kereta laju. Jadi kereta laju anda kena ada split second decision. Jadi sebab tu saya suka anda bermula dengan kereta perlahan dahulu. Kalau anda tak ada pengalaman bawa trade day, try bawa kereta perlahan dahulu, buat pun atau bawa kereta laju. Develop dulu skill. Sampai dah puas lanyak kancil ni, sampai sini lah tahap dia lah. Lepas tu tiba-tiba diberi pula peluang bawa Satria GTI. Jadi dia dah carry knowledge, anda dah carry knowledge
daripada bawa kancil tu, berkali-kali track day tu, okey, dengan kereta power macam ni aku boleh break kat sini, aku boleh tekan throttle kat sini. Tengok dekat race chrono, tengok timing anda. Jadi kita sebenarnya, pada saya lah kan, mencabar diri kita ni untuk save time ataupun buat time terbaik dengan kereta yang tak berapa laju. Tu yang selalu dengar. Katakan ada seorang rakan anda RSZ dah modified gila-gila, tapi anda RSZ yang Stanley Kilang, tapi timing anda hamil kau 2 minit 50 lah katakan, tapi kereta standard. Kat situ lah sebenarnya the real bragging is. Bukan kereta tapi driver. Jadi ramai yang modify kereta, taruh tu lah, taruh ni lah, modify lah, suspension lah, exhaust straight lah, tapi tak tahu kat mana nak di-apply. Adakah dengan merasa pick up tu, pick up power dekat jalan rules macam ni, apa dan itulah satu apa cakap, gauge untuk mengukur performa kita ke okey. Pada saya, biar start dengan kereta standard, main kat litar, anda tahu performa diri anda kat mana dan performa kereta anda macam mana. Gilap diri anda dahulu dengan kereta yang sama 5 kali trade day ke dengan kereta yang sama, sampai timing dah tak turun lagi, dah mati dekat situ kan. Okay, this is the time to upgrade. Contohnya anda upgrade tayar lagi baik ke, ataupun anda downgrade rim 17 inci ke, tengok berapa banyak time turun. Jadi setiap apa ni cakap, setiap peralatan kereta tu diubah, dia ada progression. Dengan syarat diri anda telah tersedia lah, diri anda dah maximize lah anda punya driving style lah kan. Sebenarnya aku nak extract lagi potential untuk shift time. Itulah dia, seronok lain track day ni. The next level will be ni lah, official race daripada MAM lah kan, MCS ke, daripada anjuran MSF ke kan. Tapi track day is ada juga dia punya hantu dia cakap. Dia turun, setiap orang turun ada mission masing-masing. Kalau tengok video on board pacak handphone race chrono kan, situ kan, dia orang tak fikir nak lawan kita lain, kita melawan diri sendiri, nak fight dengan diri sendiri, nak fight dengan ghost sendiri kan. Ni sebab tu saya suka letak kamera dekat atas bumbung. Kadang-kadang letak atas bumbung kan, nak dapat okay. Kalau saya pacak kamera atas bumbung tu, maksudnya saya nak buat personal best lah tu. Tapi kalau saya letak kamera kat bawah dalam kereta ni, lebih kepada content lah. Saya suka pacak kat bumbung, saya tahu race line mana yang saya silap, kat mana yang saya boleh improve. Jadi saya tahu kereta ni, macam kemarin saya mengambil terlalu banyak curb yang buatkan kereta agak perlahan di situ, sebab ni resistance dan juga suspension agak berbuai. Jadi sebenarnya saya nak kurangkan kereta ni punya pergerakan suspension, saya kena smooth. Jadi saya kena elakkan naik curb seboleh mungkin lah. Naik curb maksudnya exit tak apa, jangan entry naik curb, macam tu. Terutamanya saya suka betul naik curb dekat T1 ke T2, T9, saya cuba minimalkan lah, lalu ngam-ngam dekat tepi. Jadi kalau tengok timing cantik, orang tengok timing cantik, tapi tengok taman naik curb, respect pun bertambah kan. Ni tak dekat kat litar ni, timing macam ni. Dia timing tu, race chrono tu adalah kita punya perakam waktu. Okey, sepanjang kali turun track day on, beli satu handphone khas, handphone lain ke, kerja dia untuk merakam anda punya aktiviti race chrono, dah itu je. Sebab rugilah kalau tak rakam kan, sebab anda tak tahu progression diri anda. Jadi kalau turun suka-suka, tak ada race chrono, tak rakam pakai GoPro, rugilah pada saya. Macam saya dulu saya turun dengan BMW E30, time tu tak ada GoPro. Saya tahu saya turun dengan E30 tu, tapi tak ada bukti, tengok ke YouTube. Jadi kalau video saya yang terawal dulu, tahun 2006 bawa BMW E34 kan, dengan cara pemanduannya huru-hara, seronok apa tengok. Over this years ni lah progression yang aku dah buat. Okay, 2006 2016, 10 tahun.
15 tahun dahulu, bila ada kemampuan, saya turun yang trade day kat belakang rumah. Zaman dulu-dulu trade day 2 jam 200 lebih je, sekarang dah hampir ke 400 kan. Time flies. Okay, malam ni nak belanja tarik rotary, tak tahu kat mana tempat sesuai sebab jalan sibuk kan. Hari ni dengar saya berceloteh pasal kalau anda masih lagi takut-takut nak turun trade day, dia punya kalau tu kan, takut CVT rosak lah, takut kereta jahanam lah kan, takut accident lah kan. Jadi sebab tu lah orang turun trade day, sebab orang yang turun trade day bukan orang yang pro. Orang yang nak baru first time lah, sebab tu namanya trade day. Sebab tu ada sesi khas untuk newbies. Penganjur akan tanya siapa newbies, okay, angkat tangan, dan anda akan dibawa keliling masuk Dita, satu lap di belakang pace car. Yang takut apa, follow je lah kan. Kemudian kalau anda nak tambah seat time, anda boleh sewa simulator, masuklah race room, pilih lintas sepang, bantailah apa tu 100-200 lap dalam simulator. Jadi anda akan dapat dapat hafal ke semua 15 turn dalam lintas sepang. Dalam lintas sepang ada 15 selekoh. Jadi setiap selekoh tu cara nak ambil berlainan. Ada selekoh yang kena ada hard braking, ada selekoh yang kena trail braking, ada yang selekoh yang kena apa ni, macam ibarat tarik handbrake, macam turn 9 tu kan. Yang paling susah turn 14. Jadi semua yang kawan-kawan yang first time turun ni kan cakap, oh Azri, turn 14 tak tahu aku nak ambil macam mana. Jadi apa yang saya buat, ke follow belakang aku je. Dia tengok race line saya, okay, 2-3 kali dah faham. Bukan susah sangat. Dengan kawan saya ni, dia punya assumption, dia ingatkan kena 10 kali trade day. Saya cakap sekali trade day dengan saya cukup. Dia follow belakang saja. Tak perlu duduk sebelah, duduk belakang je. Baru dia faham, oh nak ambil macam ni. Lepas tu dia shift diri. Tahu-tahu dia mana kawasan ni, 2 jam dalam trip, tak turun-turun. Seronok lah tu kan. Tu je dia sebenarnya. Turun trade day ni kan, kalau anda dah merasa turun trip, tak adalah anda nak layankan Joe.